bila saya baca cerita balik pada surat Al-Fatihah tadi. Contoh, kita sebelum ni duk kira lagu ya. Ngaji zaman sekolah ni zaman tahfiz dulu. Kalau pi nak hantar ustaz kita, nak hantar mudir, nak hantar pi jadi imam tarawih, dia main test dulu. Ha, try tengok baca Sudais. Ha, try baca tengok Masyari. Ha, try baca Sa'ad Sa'id. Salah tuan-tuan, betul lagu tu nak bagi seronok. Cuma kita betul dulu baca dia tu. Kan? Kadang-kadang orang kita lagu yang lecah. Bismillahirrahmanirrahim. Mak asli kelak kabut. Bih, tabak dah. Baru bismillah. Ni guru saya sebut bah, kita kadang-kadang baca Fatihah, kita nak ambil hak ujung tu bah. Mak arik li sukun. Tisak. Saya takut salah cakap dengan orang hebat ni. Ajak kita buat ta'zimul Quran. Allah takut ni. Saya pun dulu mengaji kat ustaz, tapi banyak lupa dah. Makan kepala ikan macam-macam dah pi. Kena pi-pi Sabah seminggu dengan kepala udang buat telan sedut lepas tu ya. Allahu Rabbi. Baik, dah sebut kata apa? Dalam Al-Fatihah kita sendiri yang sayangnya kita tengok, anak kita hari ini pentingkan lebih pada lagu. Terutamanya, biar saya lebih suka dengar. Han tak sedap baca tak apa, tapi tertil. Masya Allah. Kalau dah boleh tajwid, baru boleh lagu perkemah. Kan? Kita kadang-kadang Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tak jelas bunyi Alamin. Nampak macam sedap dah. Orang kita tak tiba, ya Allah. Sedih dengar, ya Allah, syahdu. Tuan-tuan, kalau dapat rasa tuan-tuan, tuan-tuan mengaji Quran, bila tuan-tuan duduk belakang, bila imam baca salah, kita rasa macam tak puas. Kan? Contohnya apa jumpa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contohnya kaf ha ya ain sad. Kalau dengar elok rasa puas ya. Try tengok dengar tak elok. Kaf ha ya ain sad. Tu dah rasa ya Allah gelisah perut aku ni. Kan? Zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Oh, dengar tu rasa tak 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 susun cantik. Tok Rohi sebut kalau baca Fatihah macam ustaz baca tadi, alhamdulillah mayat cantik. Dia baca bila bunyi hujung tu dua, dua-dua belaka nah. Kalau nak buat empat, empat-empat belaka, nak buat enam, enam-enam belaka. Kita ikut selera. Amboi, seorang metan tak nafas tak nampak. Hak awal tu bukan main enam lajak. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, main enam. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Oh, dua. Dalam ilmu Quran tuan-tuan, dia kena bagi sama kata. Tuan-tuan kalau mengaji akan rasa awak rasa tak puas ni. Rupanya susunan dia tu tak apa nak clear. Tuan-tuan akan rasa nak contoh dua dua harakat bila jumpa mak asli. Tak mana pun tetap dua. Kita pita Al-Fatihah ya, tak payah bahas tinggi. Contoh dalam bismillah kita jumpa apa? Abak mak asli. Bismillahirrahmanirrahim. Dia sama ya bunyi. Lahirrahmanirrahim. Sama ya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sama ya. Kita kadang Bismillahirrahmanirrahim. Sama kan? Tak sama kan? Maka saya hari ini tak pandai pun, tak sedia pun nak sedia bahas-bahas ni. Cuma saya nak ambil kepentingan Al-Fatihah tu tuan-tuan. Nak sebut kata apa? Surah Al-Fatihah tu bila kita baca salah tuan-tuan, bimbang-bimbang solat kita tidak sah. Allahu Rabbi. Mayang berapa puluh tahun dah Fatihah tak betul. Mai-mai jumpa depan Allah. Solat tak kamu dah dunia? Solat betul kan ni? Terima tak ya Allah? Tak terima. Pasal apa? Al-Fatihah lintang bukan terabuk, tak mau mengaji. Allahu Rabbi.